Awak dengar sini Yasmin Kalau salah seorang daripada kita Tidur dengan orang lain Dengan sendirinya jatuh talak Astaghfirullahaladzim Bang Saya cuma nak pastikan yang awak sedar Di mana kedudukan awak Dan saya ni masih suami awak Aku cakap kat dia kalau siapa-siapa antara aku dengan dia tidur dengan orang lain, maka dengan sini jatuh talak. Kau cakap macam tu dekat dia? Kenapa? Aku tengah marah dia. Kau tahu aku bengang gila bila tengok dia orang tu rapat semacam. Baik, talik ni bukan perkara main-main tau. -main lah tak aku makan diri kau nanti. Aku cuma tak percaya yang dia orang tu tak ada apa-apa. Dan tak buat apa-apa di belakang aku. Kau dah gila ke apa? Sah. Dia memang dah gila. Ya, aku tak sangka bab boleh buat macam tu dekat kau. Berani dia main dengan talak ah. Memang bes. Pasal tu dia tuduh aku macam-macam. Kau tahu sebab apa dia boleh jadi macam tu? Aku cuma nak pastikan yang dia orang tu tak ada apa-apa hubungan dan Yasmin tak curang belakang aku. Jadi ini cara kau buat dia. Baik kau tak risau ke kalau jatuh talak tu nanti? sedutan tadi filem talak yang berkait rapat dengan topik kita pada hari ini iaitu harga sebuah talak. Kita nak faham juga apa pengertian talak ataupun apa perkataan yang boleh menjurus kepada jatuhnya talak itu. Mm -hmm. Dan uh, saya pastilah uh, tadi filem tadi dipilih pun pasal tajuknya pun talak. Ha, jadi senang kita untuk jadikan rujukan. Tapi <laughs> itu adalah sebahagian kecil ataupun salah satu senario biasa yang berlaku atau menjadi punca. Uh, cemburu tanpa usul periksa, mengikut emosi kita dah saksikan tadi dan kita akan uh, berbincang lebih lanjut bersama dengan dua orang tetamu kita yang di sebelah uh, Syirah. Ha boleh hmm. kenalkan Syirah. Okey, sebelah saya Dr. Nur Safatul Aznid binti Abdul Razza. Maafkan saya, pesyarah kanan Jabatan Psikologi Pendidikan dan Counseling, Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita Sehat? Ha, Alhamdulillah. Sama-sama comel duduk dekat-dekat tu. Ha, Okey, dan seterusnya uh, seorang uh, peguam syarie kita ucapkan selamat datang kepada Tuan Syazil Khairi Haji Mustafa Terima kasih. bersama dengan kita pada hari ini. Baik, uh, Tuan, kita dah mungkin membuat sedikit pembukaan uh, awal tadi. Kita Tajuk kita harga sebuah talak. Ya, kenapa kita kan kita rujuk sebagai harga? Kerana seperti mana kita katakan tadi, satu masa dahulu perkataan talak cerai sangat ditakuti, sangat rasa malu dan sebagainya. Tetapi kalau kita rujuk pada statistik masa, masa kini, perceraian semakin banyak, seolah-olah semakin mudah. Peguam syari'i juga pasti tahu tentang perkara ini. Ya. Jadi tentang harga sebuah talak zaman sekarang ni, Tuan. Okey, uh, terima kasih kepada tuan uh, yang melontarkan soalan yang bagi saya agak agak sesuai pada era dan zaman hari ini lah. Mm -hmm. Yang kita kenali sebagai satu zaman Tiktokers dan zaman kita IG dan segumpamanya mm -hmm. pada zaman dulu kita tidak ada mungkin MRIC ataupun hanya surat layang dan sebagainya dan perkara ini tidak digembar gemborkan Jadi kalau kita lihat apakah yang dikatakan dengan talak ini? Kalau kita faham hadis Nabi ada sebut hari dia sebut dia kata apa dalam hadis nabi ini ada tiga perkara yang tak boleh buat main-main. iaitu nikah, cerai dan rujuk. Kalau buat buat main pun dia akan sabit, kalau tak main-main pun ataupun buat betul-betul pun dia akan sabit. Jadi hari ini kalau kita tengok kepada senario, senario uh, keadaan pada hari ini kala ini seolah-olah seumpama lakonan hmm. ataupun seumpama satu isu yang viral hmm. seumpama yang boleh dilepaskan tanpa adab dan tata susila yang betul hmm. sedangkan negara Malaysia ini kita ada undang-undang dan undang-undang itu dibuat bukan sahaja berdasarkan hukum Islam tetapi undang-undang yang digubal ...menjaga keharmonian agama Islam itu supaya ia lebih beradab dan bertata tusila, bersusila. Hmm. Itu hmm. dalam keadaan senario pada hari ini. Hmm. Okey, baik. Bila kita lihat kepada senario pada hari ini, talak ya. itu dilihat... ...sebegitu mudah sebagaimana yang Farin katakan. Ya. Boleh dilafaz di media sosial, boleh dilafaz di WhatsApp dan sebagainya. Hmm. Apa agaknya faktor pada hari ini yang agaknya mendorong kepada perbuatan ini? doktor? Okey, baik. Soalan yang sangat cantik. Bila kita sebut tentang faktor yang mendorong... Eh, individu ini lebih terdedah ya kepada situasi uh, mel uh, melafaskan talak atau perceraian secara terbuka uh -huh. eh uh, saya boleh klasifikasikan uh, tentang uh, beberapa perkara yang menyebabkan kenapa individu ini lebih terdorong untuk menggunakan platform media sosial misalnya uh -huh. untuk melampiaskan ataupun membuat keputusan secara terbuka eh uh -huh. khususnya dalam kita membincangkan tentang isu talak ini uh -huh. pertama sekali adalah uh, T, iaitu tekanan yang tidak dapat diuruskan dengan baik. Kadangkala, -kadang, kita tidak dapat menafikan bahawa dalam isu satu perhubungan, misalnya dalam perhubungan pasangan rumah tangga ini, terjadinya satu situasi yang mungkin akan mencetuskan beberapa emosi ataupun tekanan dan sekiranya tekanan ini tidak dapat diuruskan maka individu itu akan menjadi men apa kita menggunakan jalan pintaslah untuk mm. membuat keputusan mm -hmm. termasuklah ya menggunakan keputusan tadi aa, talak meskipun dia kadang-kadang ada niat ada tidak niat tapi jika sabit maka akan jatuh talak tersebut okey a ataupun alasan kadang-kadang kita nak membuat satu keputusan ni kita menggunakan alasan untuk mendapat sokongan ataupun feedback yang paling pantas pada ketika itu. Uh -huh. Sekarang fenomena ni Syira Farin sekarang uh -huh. kita nampak individu sangat terbuka ya untuk menceritakan hal rumah tangga. Setuju. Ya. Uh -huh. Di media sosial atau mana-mana platform yang dirasakan lebih pantas untuk mendapat respon. Uh -huh. Sekiranya keputusan itu contohlah lafaz talak ini dinyatakan secara jelas dalam media sosial, maka viewernya semakin ramai misalnya uh -huh. akan respon secara pantas ataupun mungkin feedback daripada audience lebih diperlukan oleh individu ketika mm -hmm. itu okay. L, limitasi komunikasi kita percaya bahawa setiap pasangan ini mungkin mempunyai channel atau saluran saluran untuk mereka berkomunikasi mm -hmm. namun sekiranya saluran ini tidak digunakan dan terhad mm -hmm. dia tak ada channel lain dah untuk dia melepaskan keputusan maka pada ketika mm. itu mungkin individu itu menjadikan platform media sosial ini tempat yang sangat mudah untuk Uh, membuat keputusan ataupun melempiaskan kemarahan. Hmm. Okay. Dan atribut ataupun ciri-ciri media sosial ini sangat pantas uh -huh. yeah? uh, dan informasinya kekal di dalam tempoh yang lama yang menyebabkan mungkin individu-individu ini akan di ya yeah? tentang pengalaman-pengalaman uh, ini khususnya bila dia melempiaskan keputusan untuk menjatuhkan talak kepada pasangan dan mungkin akan mendapat review yang ramai uh -huh. dan kemudian kita akan pasti bahawa Uh, isu ataupun uh, lafaz talak penceraian yang yang uh, tanpa keputusan yang rasional ini akan memberi kesan lah, ya sama ada kesan jangka pendek ataupun kesan jangka panjang khususnya dari sudut psikologi ramai pihak akan terlibat Okey, uh, satu penjelasan yang sangat cantik. Uh, kalau kita lihat sebenarnya seolah-olah sekarang ini dia sangat-sangat mudahlah Betul. sebenarnya. Tapi tuan, saya kira sebenarnya dari sudut perundangan juga. Saya tidak tidak mahu penonton dia memandang remeh perkara ini terlalu mudah. Dah cerai, nanti boleh hujuk. Yeah. Kan, kita cerai uh, di mana-mana pun, tak apalah nanti kita fikir kemudian. Tapi saya nakkan juga di mana dari sudut perundangan yang bahawa perkara ini tidak semudah apa yang mereka lakukan dan mungkin intervensi dan juga nasihat daripada sudut perundangan tentang sahnya talak ataupun cerai itu. Okey kalau dilihat dari segi sudut undang-undang kita lihat sebenarnya lafaz perceraian di luar mahkamah ini adalah satu kesalahan jenayah hmm dan peruntukan undang-undang kalau kita lihat daripada section 125 Enactment hmm. Undang-undang Keluarga Islam Negeri-negeri memperuntukkan bahawa sekiranya lafaz itu dilafazkan tanpa kebenaran hakim ataupun di luar mahkamah boleh dikenakan hukuman uh, penjara tak lebih daripada 6 bulan atau denda tak lebih daripada 1000 atau kedua-duanya sekali. Okey. Mungkin kita katakan lafaz itu kali pertama, kali kedua dan kali ketiga, tidak mustahil mahkamah boleh mensabitkan ataupun uh, kata menyebabkan sesuatu pemenjaraan terhadap seseorang itu apa melafazkan lafaz cerai di luar mahkamah. Uh -huh. Dari segi undang-undang ini kita mempunyai Saluran yang betul iaitu hmm. kalau kita lihat kita ada perceraian iaitu secara persetujuan bersama. Kita ada perceraian secara hakam, kita ada perceraian secara tebus talak, kita ada perceraian secara fasa hmm. dan kita ada perceraian uh, bermacam lagi. Ada dua tiga perceraian yang boleh diselesaikan dengan secara baik terutamanya perceraian talik yang telah didaftarkan melalui perakuan nikah. Hmm. Dan pada hari ini kalau kita tengok tadi uh, gambar tadi yang senang-senang buat talik, senang-senang buat lafaz cerai dan perkara ini kita katakan menjadi satu kesalahan sekiranya apa yang perlu diambil tindakan iaitu perlu memfailkan satu pengesahan lafaz cerai di mahkamah. Mm -hmm. Kerana kadar, dalam keadaan ini timbul netizen-netizen yang memberi satu keputusan yang telah mewakili mahkamah. Seolah-olah ia sabit dan sebagainya. Dan itu yang menjadi isu sekarang ini. Maknanya seolah-olah mahkamah itu tidak perlu. Orang-orang mm -hmm. yang dilantik, orang yang berautoriti untuk membuat keputusan itu tidak perlu. Netizen telah mendahului mahkamah. Mm -hmm. Jadi apa yang perlu buat dalam situasi ini, orang yang terlibat ataupun orang yang melakukan kesalahan ataupun melafaz cerai di luar mahkamah ini perlu tampil ke mahkamah untuk memfailkan permohonan di bawah seksyen 57 enakmen undang-undang keluarga Islam negeri-negeri. Uh -huh. Kalau di wilayah masih lagi menggunakan seksyen 55 untuk pengesahan lafaz cerai sama ada lafaz itu dibuat secara sareh ataupun kinayah ataupun dibuat secara taklik. Apa yang hmm. dikatakan dengan perceraian secara sareh? Sareh ini lafaz yang jelas yang secara berhadapan walaupun secara online, walaupun secara telefon Walaupun secara ber, uh, kata berada di mana-mana bukan dalam satu majlis yang dilafaz dengan keadaan yang jelas dan mempunyai kita katakan contohnya aku ceraikan awak. Uh -huh. Uh -huh. aku ceraikan hang. So di situ ada perkataan suami yang menceraikan isteri. Itu uh -huh. adalah lafaz yang sah. Okay. Ataupun kita kata lafaz kinayah yang berkatakan, uh, keluar daripada rumah ni aku tak mau tengok muka hang. Adakah itu boleh dikatakan lafaz sahreh? Ia termasuk dalam kategori kinayah. Uh -huh. Iaitu okay. lafaz itu perlukan niat dan dia masih samar-samar. Dan sumpah ke atas suami itu perlu. Uh -huh. Sekiranya suami itu mengatakan, tak, itu tidak mengandungi niat. Ya, ini prinsip asas, tidak mengandungi niat. Maka perceraian secara lafaz kinayah itu perlu ditolak. Ataupun okay. secara bersumpah. Uh -huh. Dan uh -huh. yang pada hari ini, suka lafaz cerai secara tak, cerai taklik. Mm -hmm. Kalau kawan dengan lelaki tu jatuh talak. Yeah, yeah, yeah. Kalau yeah, telefon betul. dia uh -huh. saja uh, dengan niat cerai mm -hmm. jatuh talak. Dan pada hari ini dan selalunya saya mengendalikan kes mm. di Pulau Pinang, Kedah, Perlis dan Perak dan ada juga di Kuala Lumpur kita katakan setiap hari ada sahaja kes melibatkan pengesahan lafaz cerai. Mm -hmm. Dan kadang-kadang lafaz cerai yang tak logik. Kalau keluar yeah. rumah jatuh talak. Kalau mm -hmm. buka TV jatuh talak. Kalau esok tak balik jatuh talak. Dan ini menjadikan kes ataupun statistik kes di mahkamah-mahkamah syarikat ini meningkat hanya sekadar talak, talak secara lafaz yang tidak berperaturan dan kita kata tidak beradab dan tidak bertata susila. Tambahan hari ini kita lihat di segi media sosial Kan? Uh, dalam keadaan viral bergaduh suami isteri dan sebagainya timbul lafaz cerai secara umum dan secara mm. rakaman yeah. walaupun kita kata adakah cerai secara online ini sah ataupun sabit dari segi hukum syarak kalau saya sebagai peguam syarie saya hanya mengatakan dari segi ilmu uh -huh. tapi kalau dari segi undang-undang dari segi keadaan apabila dibawa ke mahkamah ada pengakuan dan ikrar uh -huh. dan jelas uh -huh. lafaz maksudnya maka mahkamah akan mensabitkan talak tersebut berdasarkan apa yang dilafaz contohnya kita katakan lafaz talak satu uh -huh. bukan takat satu ada klien saya dia kata ...hanan nak satu, satu, dua, sejuta aku bagi hang. Uh -huh. Jadi mahkamah perlu mengklasifikasikan... Hmm. ...talak itu talak satu kah, dua kah... ...ataupun talak tiga sebab uh -huh. dalam Islam hanya ada tiga. Okay. Tidak ada sejuta. Tapi bila bagi talak sejuta... Tapi, Adakah mensabitkan untuk perceraian itu talak sejuta. Okay. Ah ya ya kan. Ya, jadi uh, itu perlu dihalusi ataupun dibicarakan ataupun diberi kepada mahkamah uh -huh. yang mempunyai autoriti untuk mensabitkan perceraian itu uh -huh. asah sah ataupun tidak sabit ataupun tidak talak satu, dua ataupun tiga. Sebab Baik. ini memberi kesan Baik. kepada uh -huh. individu dan keluarga dan nasab anak tersebut. Okey ya baik. baik tuan hmm. Jawapan yang sangat cantik sangat jelas yang mana penekanannya di sini ialah cerai ini bukan perkara main-main dan tidak semudah yang kita rasakan uh, uh, melafazkan dan ini juga saya risaukan tentang budaya ini di mana kalau tentang konten dan sebagainya Kadang-kadang dia buat majlis live pula dia uh -huh. nak cerai benda di depan depan orang dia buat live dia buat apa yeah. jadi saya kira kita perlu beradab kita perlu ada tata susila sebenarnya ini satu institusi yang sebenarnya di pandang tinggilah kahwin ini dan juga penting untuk kita dapatkan pengesahan mengenai jatuhnya talak itu So, sekejap lagi yeah. kita mungkin nak tanyakan juga kepada Doktor mengenai kesan jangka masa panjang dan juga kesan kepada keluarga kalau sekiranya aib dibuka di bidang sosial dan sebagainya. Yeah. Tetapi sebelum itu kita nak dengarkan dahulu pemahaman orang luar mengenai, pendapa, mengenai topik kita pada hari ini. Jom kita dengarkan. Hmm, pendapat saya kan kalau uh, of course lah benda tu benda yang tak baik kan. Lagi lagi you uh, share benda yang sangat personal dekat social media untuk semua orang tahu. Jadi definitely benda ni bukan sesuatu yang bagus lah. Bagi saya, dia sebenarnya macam simple je. Uh, you perlu berbincang untuk menyelesaikan masalah tu one to one dahulu okay so even tak dapat jalan penyelesaian yang betul after you bincang pun you still boleh jumpa uh, marriage counselor ke you still boleh dapatkan uh, nasihat daripada ahli keluarga daripada kita terus menggunakan laman social media untuk menyebarkan pelbagai jenis cerita okay bagi saya uh, tindakan yang apa sebarkan ayat di media sosial ni sangat tak matang Benda tu tu akan berkekalan tau uh, apa dalam media sosial. So, so akan datang anak dia boleh tengok. So benda itu meninggalkan kesan yang buruk juga lah untuk family. seloknya uh, seeloknya uh, berbincang lah berdua di tempat yang tertutup. Tapi bagi Alisha, aib ni something yang you patut jaga uh, from the public and Whatever issue that you are having in your marriage ke, in your in your life ke, you shouldn't share it with people because to me some people they gonna laugh. To some people they going to be sad for us tapi kenapa kita kena tunjuk kalau kita hanya perlukan family kita je untuk tahu aib kita kita tak boleh nak bagi tahu kat orang luar bagi siapa benda tu sangatlah salah. Uh, baik komen-komen uh, yang sangat menarik dan rata-rata uh, juga ada antaranya tadi tentang bagaimana kita zaman digital ini harus lebih berhati-hati kerana ianya dalam bentuk digital yang akan kekal sampai bila-bila. Mungkin ini juga antaranya yang dikongsikan oleh Zuraidah Abu Samah. Biasanya buat live TikTok kalau hostnya tengah bertengkar suami isteri Aduh. akan dapat view yang sangat tinggi hmm. tanpa sedar aib dan maruah mereka juga tergadai. Hmm. Aha. Ini yang kita sebenarnya sangat-sangat risaukan apabila perkara ini menjadi trend. Mereka di luar sana kejarkan, kejarkan viewers, kejarkan tontonan daripada daripada pelbagai pihak dan sebagainya. Dan saya kira bila aib kita didedahkan di media sosial, mata-mata hmm. yang -mata memahati ini bukan sahaja orang luar tetapi juga ahli keluarga. Bagi mereka yang ada anak-anak juga anak-anak boleh terkesan. Hmm. Jadi kalau kita boleh bercakap mengenai kesan psikologi jangka masa panjang dan sebagainya, apakah dia kepada individu berkenaan, kepada mereka yang diceraikan dan juga kepada institusi keluarga itu sekiranya perkara ini berlaku di media hmm, sosial, baik. doktor. Sekiranya perkara ini uh, telah dinormalisasi kita nampak ya, pembudayaan ya uh, menyebarkan aib ataupun masalah mm -hmm. keluarga secara terbuka sebenarnya mm -hmm. memberi kesan tak kisah jangka pendek ataupun jangka panjang. Mm -hmm. Jangka pendek ini mm -hmm. adalah kesan kesan yang mungkin dapat on the spot Syirah. Sebagai contoh mungkin Kadang-kadang individu atau pasangan yang buat live ni ataupun dalam dunia yang online ini mereka tak tak, tak sangka keh keputusan itu mereka akan dapat keputusan mm -hmm. tersebut dan mungkin akan menimbulkan suasana cemas mm -hmm. dan kita sebagai penonton. Uh, individu ini tertarik untuk melihat provokasi that's why uh, view itu semakin ramai bila okay. semakin ramai mereka akan suka kepada benda yang ataupun individu yang suka lihat depan mata kita uh -huh. tidak boleh uh, menafsirkan kita terhad tentang tafsiran apa yang berlaku sebelum live itu uh -huh. yang berlaku kan contoh uh, yang kedua adalah kita boleh lihat kesan jangka panjang juga bukan kepada kepada individu yang diceraikan uh -huh. yang menceraikan namun sebenarnya yang paling signifikan adalah anak-anak uh, Ya, keluarga yang Ketua. mungkin terkesan secara jangka panjang. Anak-anak ini apabila mereka melihat satu situasi ataupun gejala penceraian ibu bapa mereka di dalam online yang seperti yang Farin katakan tadi maklumatnya kekal dan dia boleh diulang-ulang kita tak pasti sama ada benda itu boleh dihapuskan pada masa akan datang maka dia akan memberi kesan kepada oh ibu bapa aku bercerai dalam keadaan yang terbuka disaksikan oleh ramai orang dan kemungkinan jika mereka ini tidak dididik dengan dengan betul maka mereka melihat bahawa memalukan atau membuat pendedahan secara terbuka adalah sesuatu yang normal. Mm -hmm. Ini yang sebenarnya yang perlu kita kekang. Betul. Kemudian, kesan ini juga memberikan kesan kepada keluarga, kepada rakan sekerja, malah kita sendiri sebagai audien turut terkesan dengan emosi. Apabila kita melihat satu penceraian di dalam media sosial misalnya, secara langsung emosi kita terpancing untuk rasa macam, "Oh, okey. Kenapa penceraian ini berlaku dan kita akan jadi lebih overthinking selepas mm -hmm. itu? Ah, Apa betul. akan berlaku sekiranya ah, okay. kita berada di tempat mereka?" Apa yang akan berlaku sekiranya mungkin nanti kan uh, pasangan kita akan membuat sesuatu perkara yang sama dengan kita, dan dia akan mencetuskan kerisauan dan kegusaran, malah kebimbangan. Tidak mustahil ke okay, pasangan yang telah diceraikan atau mengalami masalah rumah tangga, dia juga ada uh, kecenderungan untuk tidak percaya kepada perhubungan seterusnya. Hmm. Ini yang akan hmm. menggugat kepada kesihatan dan kemaslahatan keluarga secara keseluruhan, dan anak-anak akan membesar dengan kebimbangan di mana mungkin mereka akan dimomokkan dengan satu situasi yang mungkin memalukan diri mereka pada masa akan datang. Yang oh. Ini yang mungkin kita akan risaukan. Ya. Okay. Hmm. Kat situ saya dapat titik hmm. jangan normalisasikan tentang uh, apa perkongsian aib dan juga maruah diri Baik. kita. Kita faham hmm. dalam institusi perkahwinan akan mungkin ada masalah dan sebagainya. Mungkin perceraian hmm. tidak dapat dielakkan tetapi adab itu sangat penting dan jangan sangat murah pula harganya. Okey. Hmm. Tapi uh, tuan saya, saya nak tanya juga sebenarnya. Um, kalau kita tuan tadi kata uh, ada hukuman hmm. yang kita kenakan uh, percayaan di luar uh, mahkamah dan kemudian saya juga nak tanyakan tentang apabila kita bercakap tentang harga terlalu mudah terlalu murah ni kadang-kadang ada juga sebenarnya mereka ni dah membuat satu lafaz, mereka tak pasti mereka ragu sedangkan kadang-kadang memang dah terjadi sekalipun tapi mereka tak ke mahkamah untuk sahkan pandai-pandai rujuk sendiri jadi macam mana pula situasi ni tuan okey uh, dari segi situasi kalau saya tiga, lihat daripada segi undang-undang yang pertama saya katakan negara kita ada undang-undang. Hmm. hmm. Jadi undang-undang syariah hari ini yang diguna pakai masih lagi berkuat kuasa dan boleh diaplikasi oleh semua masyarakat. Hmm. Dan kepentingan undang-undang ini adalah untuk menjaga masyarakat. Menjaga bukan setakat individu itu sendiri, menjaga keluarga, menjaga masyarakat dan menjaga komuniti untuk kita katakan menjalankan keadaan keluarga-keluarga keluarga itu berdasarkan agama. -hmm. Kalau kita lihat kalau sekiranya satu lafaz cerai itu dilafazkan tanpa dirujuk kepada pihak yang berautoriti. Kadang-kadang hari ini bila lafaz cerai, suka rujuk kepada Facebook, suka rujuk eh, kepada eh, TikTok. Iya, iya, betul. Jadi dia dapatkan keputusan itu daripada TikTok, dia dapatkan keputusan itu daripada Facebook. Walaupun tanya kepada saya, Aa. saya bukan pendapat otoriti untuk mengesahkan sama ada sabit ataupun tidak sabit sebab Aya. saya hanya sebagai seorang peguam syari. Siapa yang kuasa otoriti untuk mensabitkan perceraian tersebut sah ataupun tidak? Hatta kalau kita tanya hakim bicara pun yang bukan berada di atas bench, bukan berada di dalam dewan dia, tanya di luar mahkamah, itu pun bukan boleh mengesahkan bahawa beliau sama ada sabit ataupun tidak sabit pengesahan lafaz cerai tersebut. Uh mm -hmm. Dia mestilah melalui satu proseding yang mana pihak-pihak ini perlu memfailkan satu dokumentasi penyataan tuntutan berserta saman yang perlu diserahkan kepada pasangan. Contohnya kalau seorang isteri yang memfailkan permohonan disertakan dengan pernyataan tuntutan yang menyatakan tentang perkahwinan menyatakan tentang lafaz perceraian mm -hmm. dan pernyataan tuntutan itu mestilah diserahkan secara, secara kediri kepada suami mm -hmm. dan apabila su suami ini uh, menerima pernyataan tuntutan tersebut perlulah menjawab ataupun persetujuan ataupun pembelaan sekiranya tidak berlaku perceraian tersebut mm -hmm. contohnya ada kes yang melibatkan saya kenalikan kes yang melibatkan talak tiga. Okay. Apabila talak tiga ini yang di oleh seorang isteri, mahkamah telah mensabitkan apabila keterangan plaintif dan suami memberi keterangan di mahkamah. Dan keterangan itu tidak dijelaskan kenapa talak tiga yang dilafazkan. Uh -huh. uh, Seolah-olah tergantung. Jadi isu di sini, uh, pihak defending ini tidak mengakui talak tiga. Okay, yang okay. menyatakan talak tiga ini adalah suat isteri. Uh -huh. Jadi tidak ada saksi. Dan sedangkan masa lafaz yang dilafazkan itu, ...dikatakan talak tiga. Aha. Tetapi apabila kita review balik ke mahkamah rayuan... ...ataupun mahkamah tinggi dan diarah ulang bicara... ...kekal dengan talak satu. Jadi itu yang saya katakan tadi. Sekiranya sesuatu pengesahan lafaz cerai itu tidak dibuat... Hmm. ...kita takuti kemungkinan lafaz tersebut sabit. Kalau lafaz tersebut sabit kemungkinan berlakunya persetubuhan ataupun bersama suami isteri ini apa akan jadi kepada anak tersebut uh -huh. adakah uh -huh. anak tersebut akan menjadi anak sah tidak taraf ataupun anak tersebut menjadi kita kata anak wati syubha? Uh, ini akan pergi kepada hukum-hukum okay. yang lebih lanjut uh -huh. sebabnya sekiranya seorang itu kita katakan dia tidak seorang berilmu uh -huh. ataupun ada kes-kes yang melibatkan perceraian secara lafaz uh, seorang yang safih ataupun lembam Mm -hmm. Di mahkamah syariah mensabitkan mm -hmm. dengan talak tiga mm -hmm. Tapi bila kita tanya Kenapa telafas talak tiga ni mm -hmm. Saya ingatkan Talak tiga ni Telafas satu Sebab nombor satu Nombor dua Nombor tiga oh. Nombor tiga tu besar <laughs> Jadi Betul saya boleh ke nombor tiga aa. dulu okay. Dan yeah. perkara tersebut Kita telafarkan rayuan Ke mahkamah yang lebih tinggi mm -hmm. Mahkamah tinggi Membenarkan untuk Ulang bicara mm -hmm. Sebab okay. berdasarkan pemahaman Dan kita katakan ilmu Pemikiran mm -hmm. dia mm -hmm. Jadi banyak kesan sekiranya tidak memfailkan pengesahan lafaz cerai hmm. di mahkamah. Sama ada dia rujuk ataupun tidak rujuk. Kalau okay. kita katakan dia rujuk, hmm. memang lafaz cerai itu terjadi. Mungkin hmm. kita katakan rujuk itu sah dari hmm. segi ilmu. Hmm. Tapi dari segi mahkamah belum tentu. Ya. Dari segi undang-undang belum tentu. Hmm. Ada juga yang lafaz cerai rujuk. Lafaz cerai rujuk. Lepas hmm. tu sampai 5-6 bulan Lafaz cerai lagi Rujuk hmm. Macam, mana, wow, mahkamah macam, wow, macam kan? mana mahkamah nak memutuskan Macam mana mahkamah nak memutuskan Seolah-olah ibarat setiap hari di mulut ni adalah lafaz cerai sahaja okey ha ini boleh kesan Tuan, dari segi baik. teknikalnya kita dengar sebenarnya ia tidak semudah dan kita harapkan kepada mereka dua sana pasangan berumah tangga sekiranya ada masalah sekalipun janganlah ah uh, orang kata lafazkan ambil keputusan dengan mudah kerana inilah sebenarnya kita perlu ketahui kita kita yeah. tidak arif sebenarnya betul dan hmm. juga saya kira dalam hal ini pengurusan emosi sangat sangat yeah. penting untuk pasangan suami isteri kematangan itu mm -hmm. kalau boleh kita lebih sabar dan juga lebih bertolak ansur betul yeah. mm -hmm. baik a uh, jadi doktor mungkin sedikit uh, pesanan ringkas akhir untuk pasangan-pasangan di luar sana mm tentang mungkin kita perlu ada ada adab dan juga jangan terlalu mudah, jangan terlalu murah harga talak ini sebenarnya betul okay. kerana uh, harga ini kita lihat keindahan ya rumah tangga ini kita ada pasang surut di mana pasangan suami isteri ini perlu memberi kompromi masing-masing memberi dan menerima dan apabila mengambil satu keputusan fikirlah secara rasional kerana setiap tindakan kita ini akan memiliki impak jangka pendek maupun impak jangka panjang bukan pada, pada diri kita malah kepada generasi seterusnya yang akan mencorak kepada kesihatan rumah tangga dan kekeluargaan seterusnya baik uh, tuan Syazril Khairi Haji Mustafa dan juga Dr Nur Safatul ya. Aznin Abdul Razak terima kasih banyak, banyak atas penjelasan yang sangat-sangat baik saya kira dan saya harap semua penonton, penonton Silakan oh. okay, uh, kami daripada mm. Persatuan Peguam-peguam Muslim Malaysia, okay. kita ada satu unit runding cara dan medesi. Kita terbuka kepada sesiapa sahaja untuk datang kepada pihak kami mm. untuk menjalankan mediasi di antara suami isteri ini. Ha, mm. Untuk menyelesaikan secara baik walaupun adanya lafaz cerai dan kita akan pandu dari segi undang-undang mm. macam mana untuk menyelesaikan masalah ini. Dan okay. pihak kami baik. di PPM bersedia. Baik. Baik. Terima, terima kasih, kasih atas puansi yang tersebut. Baik Saya baik kira insyaAllah banyak akan membantu pasangan-pasangan di luar sana. Sekali terima kasih kepada tetamu-tetamu kita.